Ha, anda masih lagi tercari-cari bidang kemahiran yang ingin anda ceburi? Tak perlu risau lagi kerana kini kami ada karnival dan expo kemahiran kebangsaan. Pelbagai kejayaan pilihan menanti anda seperti hospitality dan pelancongan, pengurusan perniagaan, asal tani dan banyak lagi. Kat mana tu, Nabil? Di MAEP Serdang. Jom kita pergi ke sana. Beramai-ramai, let's go! Jom!